Keputusan prosedur operasi standard SOP mengenai solat tarawih di negeri ini akan diputuskan esok. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mat Dali berkata, pihaknya telah meminta Jabatan Mufti Melaka dan Jabatan Agama Islam Melaka JAIM untuk memperhalusi SOP berkenaan solat sunat tersebut. Kita nak sampai Ramadan ni, kalau nakkan seperti mana berlaku seperti tahun ni, tahun sebelum ni, saya kata kita patuhi SOP lah. Patuhi SOP, insyaAllah kalau COVID tu berkurangan, segala aktiviti-aktiviti masjid, insyaAllah saya kata saya dah berunding nanti dengan pihak apa ni, Pejabat Mufti untuk Jabatan Agama Islam, insyaAllah kita boleh mulakan. Tetapi ianya bergantung kepada MKM, mana solat tarawih boleh, aktiviti tarawih boleh, tetapi ia masih bergantung kepada Majlis Keselamatan Negara dan bergantung pada peringatan pandemik COVID-19 di negeri Melaka. Beliau berkata demikian ketika ditemui Melaka hari ini MHI selepas melancarkan penubuhan Ataisir Malaysia peringkat negeri Melaka dan kitab Ataisir Lil Husulil Al-Tartil di Hotel La Krista Jalan Hang Tuah. Hadir sama Mufti Melaka Datuk Wira Abdul Halim Tawil dan Timbalan Pengerusi Ataisir Malaysia Abdullah Aziz Saidina Abu Bakar. Sementara itu mengulas mengenai pelaksanaan solat tarawih, Datuk Wira Abdul Halim berkata SOP baru itu hanya akan diputuskan esok setelah pihaknya mengadakan perbincangan bagi membolehkan rakyat di negeri ini menunaikan solat sunat itu sepanjang bulan Ramadan yang bermula 13 April ini. Kami Agensi Agama, Majlis Jabatan dan Jabatan Mufti akan memperhalusi prosedur SOP untuk masyarakat kita menghadapi menjalankan aktiviti-aktiviti Ramadan khususnya di masjid dan surau. Itu akan diputuskan esok. Esok insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Fa idza jaa wa'dul wa farra min bi dhurufil mughlaqah.